Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Daulat tuanku, ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Akhirnya Sultan Selangor mengejutkan Muhyiddin. Nah, baru-baru ini seluruh Malaysia gempar dan akhirnya polis memanggil Muhyiddin untuk disiasat kerana fatwa yang didakwa telah dikeluarkan oleh Muhyiddin Yassin. Hari ini Kebawaduli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah pun mengeluarkan titah berkenaan dengan fatwa. Baginda bertitah henti keluar fatwa demi perpaduan rakyat. Itu kata Sultan Selangor. Adakah anda bersetuju? Saya amat bersetuju, Patik amat bersetuju dengan titah Kebawaduli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Politik-politik juga, tapi bukan sembarangan keluarkan fatwa. Siapa yang beri kuasa kepada anda untuk keluar fatwa? Fatwa itu hanya boleh keluar sekiranya mendapat perkenaan daripada Raja-Raja Melayu. Jadi hari ini titah daripada Sultan Selangor perlu didengar dengan teliti, perlu diperhati dengan serius oleh mereka-mereka yang suka menunggang agama, yang akhirnya mengeluarkan fatwa-fatwa yang tak betul. Jadi henti keluar fatwa demi perpaduan rakyat, itu titah daripada Sultan Selangor. Semua rakyat terutamanya pemimpin politik digesa supaya menghentikan perbuatan dengan sewenang-wenangnya mengeluarkan fatwa dengan sengaja, dengan secara tidak bertanggungjawab demi memelihara perpaduan rakyat negara ini. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah, yang juga adalah pengerusi Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Ugama Islam, bertitah baginda membangkitkan isu berkaitan dengan itu, dengan pengeluaran fatwa secara berleluasa oleh sebahagian pemimpin-pemimpin politik sejak akhir-akhir ini adalah merupakan satu tren yang amat berbahaya. Jadi kepada mereka-mereka yang suka mengeluarkan fatwa, ini adalah titah sangat serius, sangat tegas. Jangan main-main dengan fatwa. Rupa-rupanya Sultan Selangor adalah pengerusi Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Ugama Islam. Jadi Kebawaduli Yang Maha Mulia Sultan Selangor memang berhak untuk mengeluarkan titah ini. Kepada mereka yang terasa, cepat bertobat sebelum kena masuk penjara. Baginda turut menyeru, ini terbaik, Patik setuju. Baginda turut menyeru kepada polis agar mengambil tindakan proaktif di dalam menyiasat dan mengambil tindakan terhadap mereka yang membangkitkan isu-isu sensitif yang melibatkan agama, kaum dan kedudukan Raja-Raja Melayu. Betul, ini amat-amat tepat ya. Amat-amat tepat, ini harus dihentikan supaya ia menjadi satu pengajaran dan ketakutan kepada mereka yang berhasrat melakukan perkara yang sama pada masa hadapan. Nah, baru padan muka. Ambil kau. Siapa suruh buat? Ada buat, terimalah. Terimalah akibat hukuman yang bakal kena. Jangan pula selepas ini kata macam-macam. Pendakwaan terpilihlah, itulah, inilah. Ini Sultan Selangor dah pun beri titah. Oleh itu Sultan Selangor bertitah
Pencipta Baginda Sultan Selangor. Beliau bertita, beta tidak sanggup melihat rakyat berpecah belah oleh tindak tanduk sesetengah pemimpin politik yang tidak bertanggungjawab ini. Ingatan, beta tidak bermaksud menyebelahi mana-mana pihak atau golongan mana-mana parti politik. Malah beta memilih untuk mengeluarkan kenyataan ini selepas pilihan raya negeri dan pilihan raya kecil selesai bagi mengelakkan kenyataan beta disalahartikan sebagai memihak sesuatu kumpulan politik, tita baginda. Beta menyeru agar janganlah agama diperalatkan bagi meraih sokongan kerana rakyat akan menjadi mangsa kepada perpalahan orang-orang politik ini yang menunggang agama demi hanya untuk kepentingan diri. Tita baginda, dalam satu kenyataan pada hari ini, saya amat bersetuju dan menyokong kepada tita ini. Sultan Sharafuddin Idris Shah turut menegaskan bahawa fatwa di negara ini hanya boleh dikeluarkan oleh jawatan kuasa fatwa negeri-negeri atau mufti setelah mendapat perkenan daripada raja bagi sebuah negeri yang mengeluarkan hukum tersebut. Jadi dengar dengan baik, tita baginda, di samping itu jawatan kuasa muzakarah kebangsaan di bawah Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Ugama Islam MKI juga bertanggungjawab di dalam mengeluarkan pandangan hukum di setengah perbincangan dengan mufti-mufti setiap negeri diadakan dan setelah mendapat perkenan daripada Raja Majlis Raja-Raja. Baginda bertita, selanjutnya pandangan hukum tersebut diangkat untuk pertimbangan setiap jawatan kuasa fatwa negeri dan mendapat perkenan raja bagi sesebuah negeri yang difatwakan. Sesuatu fatwa yang dikeluarkan bukan semata-mata atas data dasar pandangan individu seorang mufti sahaja, tita baginda. Bahkan ia dibuat secara kesepakatan majoriti ahli sama ada di dalam jawatan kuasa muzakarah kebangsaan MKI dan atau jawatan kuasa fatwa. Jawatan kuasa fatwa negeri-negeri yang terdiri daripada alim ulama dan mereka yang pakar dalam bidang masing-masing, tita baginda. Tuan-tuan dan puan-puan, baginda tutur-tutur bertita, ini adalah bagi memastikan fatwa yang dikeluarkan adalah tepat dan membawa kebaikan kepada umat Islam dan seluruh rakyat. Sebaliknya, sekiranya fatwa dibenarkan dikeluarkan oleh orang-orang politik dan pemimpin-pemimpin politik, ianya pasti mencetuskan perbalahan, perpecahan, keganasan di dalam masyarakat yang akhirnya meradapkan tamadun suatu bangsa, tita baginda. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Daulat tuanku, Digarhayu tuanku. Kita jumpa lagi, bye-bye.